dah nampak kan apa yang berlaku dekat dalam ni. Kehangatan dah terasa. Mari kita tengok BTS apa yang berlaku di belakang tabir Gegar Berganza musim kedua. Roll it. Sebab apa? Beli, sanggup beli tiket yang berharga RM1,000. Saya nak merasai daripada depan sampai ke belakang. Semua isi dalam Gegar Berganza final ni. Saya wartawan meletup di belakang pentas. Ah, kita ada Zoreda. Saya panggil dia abang. Saya suka Manasi dia pakai cap, nampak comel sangat. 9 minggu berada di sini bersama dengan kawan-kawan artis, memang momen dia agak sedih lah. Kita bergurau senda selalu. Saya memang suka kacau semua orang dan confirm saya akan rindu itulah. Apa yang saya tak boleh lupa ialah support daripada rakan-rakan dalam GV. They are like my family already. I'm so gonna miss them so much, so much. Bagi saya memang Nana layak. Sebahan dia memang mantap. Itu adalah ramalan saya yang paling pertama sekali. Alhamdulillah segalanya dah berakhir. Congratulations Nana. Tanya Nana, all the best, memang terbaik. Nana memerlukan usaha yang sangat banyak. Setiap minggu Nana cuba memperbaiki diri Nana. Duit ni macam-macam kita buat kan. Sebab fokus Nana pada family Nana, anak Nana. InsyaAllah Nana akan teruskan karier Nana lah.